Saya dah rehat dah. Ha, saya dah rehat. Saya saya kalau dapat live ni, saya kerja saya. Rehat dan live je. Ha, jadi kalau saya tengah live tu, tu jangan risau. Saya dah rehat dah. Ha, saya tak ada kerja playboy, saya tak ada kerja jantan cabaret apa semua. Saya kerja saya. Ha, kalau saya live tu maksudnya saya cukup rehat lah. Ha, kalau saya tak live maksudnya saya rehat lah tu. Sebab so, hidup saya di studio ni je, tujuh hari seminggu. Ha, okay. Saya tak buat part-time ke, ha, jadi apa-apa apa blue boy ke tak ada. Ha, saya kerja saya kalau tuan-tuan nampak saya live tu maksudnya orang tua ni sehat dah tu. Ha, kalau tuan-tuan <laughs> lepas live saya tahu orang tua ni pergi berehat lah. Ha, sebab saya dah kecikkan dunia saya. Hanya menumpukan lima tahun yang terakhir ini dengan stream ya. Ha, saya hanya dengan stream ya. Saya tak ada kehidupan lain. Ha, cuma adalah sehari dua ni teringat nak mancing. Tapi anak lelaki saya dah balik ke UITM. Jadi saya kalau mancing tanpa anak bonsu saya ni rasa tak syok. Ha, sebab saya tak ada partner. Ha, tapi teringin lah nak pergi mancing Ok eh Ha, sebab saja aku gurau lah ha. saya tak buat kerja part time malam-malam duduk pergi jadi jantan pedang dud <guluh> ha, buat part time jadi social escort siapa nak dah tua kan ha, kalau muka kotak kasut tu mungkin lah orang nak ha, dia hari ni dia dah terasa hati dah oh meragam kita tanya bukan kotak kasut kita tanya nak tak ada nak-nak kat debat satu sama satu daulat, apa TV berdaulat dah sanggup dia pusing pula suruh saya tengok muka saya dalam toilet. Bang, kita cerita otak abang. Ha, uh, lepas tu abang nak terasa pula. Sambut je lah. Kata okey nak buat dialog. Abang tu pusing-pusing. Banyak auta karang. Orang kedah kata, kata kan. Auta karang. Buat apa, apa? Abang cakap je. I'm gentleman sana. Kita one by one. Kita go for debate. Tahu lah syok. Ha, pejantan sejati ni. Dia tak kepak dia lama. Ah ha, kalau duduk berkepak, berkepak, berkepak. Saya pun malas nak bergaduh berkepak, berkepak ni. Ha, sebab saya pun kalau nak hentak orang. Saya tak pergi bincang sampai 3 jam. Lepas tu baru empas meja. Kita nak hentak orang. Bayang dia lalu kita dah bijak. Yang lagi, lagi nak panjangkan cerita. Jawab je kalau nak. Okey kita jumpa. Satu sama satu. Dialog terbuka. Tentang uh, flotilia. Ada. Ha, ini dah pusing kat lain lah pula. Terasa hati sebab mukanya kotak kasut. Tu orang kata kadang-kadang kita membaca sebuah teks. Kita tak faham konteks. Ha, kontak utama saya kata nak mari. Ha, TV berdaulat dah setuju jadi tuan rumah. Saya nak satu hujah saya tiga. 3 minit. Saya benarkan lawan memiliki hujah 10 ke 15 minit. Ha, itu tak tahulah apa pula dia otakara dia. Hmm. Kawan-kawan saya marah Saya menurunkan level saya ha, kepada orang kata apa topi di kepala. Ha, kan? Tak akan sama dengan debu di tapak kaki atau petai anjing di tapak kasut. Tapi saya kata tak, benda macam ni kena jawab. Ha? Kerana orang-orang begini menabur fitnah dengan begitu mudah, mereka tak faham tentang perkara yang sebenar. Apa yang saya kata ni itikad. Nah, itikad ni macam mana? Orang ni kita kena bela dia berdasarkan makasid. Makasidnya berarti agama mereka telah diganggu orang Palestin ni. Kedua, nyawa mereka dibunuh. Jelas, makasih. Ha? Eh? Yang ketiga, akal mereka terjejas kerana penindasan yang keempat harta mereka dirompak dan yang kelima keturunan mereka dihapuskan dari segi makasih dah jatuh benda ini wajib kita berjihad jadi kalau kita tak nak buat wajib ni pula jatuh pada saya saya mampu kerana saya pandai bercakap di media sosial maka saya boleh menyertainya sebagai orang membuat jihad kandungan satu kan yang kedua saya mampu anak-anak saya semua dah besar kalau saya meninggalkan anak-anak saya dalam keadaan sekarang anak-anak saya boleh menerima hakikat saya mati ketika mereka telah pun boleh berdikari Isteri saya Cukup untuk dia hidup ha, Pada satu usia dengan sedikit harta yang saya tinggalkan Tidaklah kaya dia tapi tidaklah apa-apa dia Cukup Dan usia Telah saya gunakan usia saya untuk bergembira Hinggalah nilai gembira itu dah tak ada Maka jatuhlah saya ni Kena boleh berjihad ha, Berarti kalau orang lain dia rasa tak boleh Tak apa Maka jadi fadu kifayah Saya buat Selamatlah semua orang ha, Jadi anggap macam tu Beranggapan yang baik jadi, senang. Jadi, saya pergi buat ni. Kerana kita faham jalan agama ni. Kita bukanlah faham jihad ni angkat senjata je. Jihad yang paling besar ketika bangsa kita menjadi lesu adalah jihad tentang kesedaran. Jihad yang paling besar ketika bangsa kita menjadi lupa adalah jihad tentang peringatan. Jihad yang paling besar ketika mata bangsa kita adalah celaru. Kita adalah jihad penjelasan. Jadi, kita buatlah kerja tu. Ha, itu yang saya beritahu kepada tuan-tuan. Memahami satu-satu perkara ni berlaku pada luasnya fikiran. Ha, Okey? yang nak, nak, nak cari buku eh ramai yang tanya cari buku dah kita kena hukum uh, tapi kita sedang merayu pada titok kita boleh jual 300 buah buku je sehari tadi-tadi nasib baik dah lepas 319 semua buku yang limited edition yang tadi dah ada uh, cuma yang tak ada adalah buku apa buku kita ada uh, akar dah sampai tuan-tuan nak ambil ambil akar dulu Ah, ha, kita baru sampai hari-hari akhir. Ha, ini ni baru sampai eh, hari-hari akhir. Saya contoh so, saya saya nak jual kombo uh, combo dulu. Hari-hari akhir adalah buku pertama Tuan Haji Nasai, Hari-hari Israel, Hari-hari akhir Israel di bumi Palestin. Buku ni saya jual pada bulan uh, Januari tahun 2024. Ha, ini adalah buku asas kerana ramai nak tahu tentang bagaimana Dulu saya tak bersetuju dengan Tuan Haji Nasai bila dia datang Saya tak pernah menentang orang yang saya tak bersetuju dia datang eh? saya tak boleh buy in idea bahawa hari-hari akhir Israel di bumi Palestin ni apabila dunia memparihkan Israel saya tak, tak terima tapi hari ni betul apa yang dikatakan oleh sahabat saya yang sekarang menyiapkan PhD dia di University of Beijing China Tuan Najib saya adalah benar dalam buku ni adalah mengisahkan kejatuhan Israel adalah kerana puncak kekejamannya ke atas Palestin ini dia dah tulis tahun yang lepas uh, kalau tuan-tuan nak dan ini buku dia yang baru ditulis yang ni tadi siang sold out tapi dia ada stok di rumah 260 buah ilham dah siap ilham dah siap tu dia admin uh, dia admin tu Arif uh, nampak ilham uh, dia dah siap dah dia kembali bertugas seperti biasa di studio kalau tuan-tuan nak ambil dulu buku ni eh daripada penulis yang sama cuma yang tak ada arus politik palestin tiga buku dia tulis ini yang pertama uh, kan ni kita dapat stok akhir dan yang ini uh, last ingatlah yang ni habis 260 kita tak ada dah ada lagi? Ada lagi. Ada lagi? Ah, Okey, total lock dulu. Saya buka combo ni eh. Okey. Dan kita hanya ada buku sold out. Uh, ketika tuan-tuan menunjukkan minat yang tinggi. Saya ingat eh? Ini saya bagi tahu beginner. Orang yang tak faham asal. Ini adalah akar konflik tuan-tuan nak faham. Iran dengan Arab kenapa berkonflik. Adalah agenda yang diatur pada tahun 1979 dengan menggambarkan revolusi Islam Iran yang berorientasi syiah akan menjatuhkan semua kerajaan sunni di negara-negara Arab yang lain. Kemudian itu menimbulkan Arab dan Iran ada konflik. Iran dengan Israel pula kenapa konflik? Karena Iran pernah menjadi negara penaja Israel. Waktu Iran diperintah oleh Shah Reza Pahlavi, Iran adalah negara yang menyokong Israel. Hinggalah dijatuhkan dalam revolusi Islam Iran, Iran muncul dengan kerajaan uh, Islam yang menjadikan Israel sebagai negara yang tak layak berada di muka bumi. Ha, ini runut konflik ni tuan-tuan kena tahu bahawa pada, pada tahun 1954 hinggalah 1979. Iran adalah pembekal minyak murah kepada kepada Israel. Iran adalah sekutu niaga Israel. Kemudian kita ada buku 80 je last IDB. IDB boleh hantar dah hantar buku tu. Tak berani naik lagi eh? Ah, ha, Ha? Habis dah tak ada langsung dah. Oh 80 data dunia dah habis. Saya tak naik lagi saya ada buku ni je. Okey tuan-tuan nak. Dan kedua kalau tuan-tuan nak buku saya, ini tak ada kena mengena dengan Israel. Ini buku saya, anekdot kenangan, catatan-catatan ah, yang saya tulis ah, bagaimana saya tumbuh ah, daripada keluarga ah, yang selalu dihalau, pindah rumah kerana miskin. Kemudian ah, saya membesar sebagai kanak-kanak disleksia hingga buta saya tak boleh membaca sampai darjah 5. Kemudian bagaimana saya melalui dunia remaja yang liar, ah, bagaimana saya melalui ah, dunia masa kecil ah, yang mandiri. Ni buku saya ni yang terbaru sebab anekdot kembara, ah, kita bawa balik anekdot kembara minggu depan ni. Eh. Yes. Rabu atau Khamis ni buku kewartawanan saya pengembaraan saya ke Israel uh, tahun 2005 Pengembaraan saya ke Israel 2007, perjalanan saya ke Palestin, perjalanan saya ke Asia Barat, perjalanan saya dalam tragedi tak menyebabkan saya ditangkap dan dihampir menjuri, dipenjarakan saya wartawan pertama yang mendapat visual serangan ke atas penunjuk perasaan tak 2004 adalah serangan yang disengaja oleh tentera Thailand. Visual tersebut kemudian digunakan pakai di seluruh dunia. Ini buku ni uh, Khamis Kamis satu Jumat baru sampai. Ah ha, ini anekdot saya yang terkini. Saya menulis 20 buah buku. Kalau anak-anak tuan-tuan ambil SPM daripada 2016 sampai lah sekarang. Ah ha, buku soal buku apa soal laut? Ha, dah tambah, sedang tambah. Letak maksimum tak boleh? Letak je lah maksimum hap. Ha, ah jadi buku ni kalau tuan-tuan nak nanti anekdot uh, tu adalah buku di mana uh, paling banyak dijual 30,000 naskah anekdot jalanan pun akan kembali Ah ha, tapi ni anekdot kenangan Ah ha, saya tak ada COD hmm. Okey kalau tuan-tuan nak ha, Jadi saya buka dua buku ni saja Untuk tuan-tuan lock dulu Dengan memberi fokus pada buku ni Sebab buku ni Yang ni tinggal 260 buah kan Ada boleh oh, Boleh ada dah balik uh, Stok ada balik dah ya, ha, Okey tuan-tuan lock Okey Okey uh. Kemudian uh, kalau tuan-tuan uh, nak buku ni tuan-tuan log. Uh, kalau tuan-tuan nak tuan-tuan ambil SPM. Tadi saya ulang balik. Eh. SPM 2016 sampai lah sekarang 2026 teks wajib yang anak-anak tuan-tuan belajar dalam bahasa Malaysia adalah teks saya saya berkebolehanlah menulis sikit dalam sasra 47 hadiah sastra. kalau anak, -anak tonton tuan-tuan ambil PMR daripada tahun 2010 hingga 2015 anak, -anak tonton tuan-tuan belajar teks saya, segala yang tercinta ada di sana dan sekarang, sampai sekarang dah 11 tahun teks saya dipakai dalam peperiksaan SPM, cinta amat mutawakil itulah buku kewataanan nanti saya naikkan dekat tuan-tuan Tonton lock dulu. Uh, saya nak try habiskan limit yang TikTok benarkan 300 buah. Dia orang nak buku apa? Saya tak Ah dia orang tak kita bagi dia orang lock buku utamalah. Ah, okay. Kalau tuan-tuan nak buku ah Imam saya rasa malam ni ramai yang baru kan. Nanti satu hari saya tak naikkan malam ni. Satu hari saya buka kat tuan-tuan penciptaan tentang ah Imam Ghazali ini ah Imam Syafi'i, Imam Syafi'i tulis sendiri. Ini bestseller kami 5000. Uh, kalau tuan-tuan nak saya buka ah Imam Syafi'i malam ni. Dengan uh, Imam Ghazali uh, Imam Ghazali 26 pesan menjaga hati Imam Syafi'i ini adalah rehlah ya. Ini bukan kitab fiqah ha. Ini adalah kitab rehlah perkembaraan Imam Syafi'i Pada usia 14 tahun bertemu Imam Malik Daripada Imam Malik uh, daripada ma ma Imam Syafi'i ini lahir di mana tuan-tuan tahu? -tuan -tuan? Di Ashkalan Dulu Gaza ni termasuk Ashkalan Sekarang Ashkalan Israel Imam Ghazali lahir di Ashkalan Gaza Pada tahun 767 Masih Bersamaan 150 Hijrah Cuma kerana mak Imam Syafi'i nak ke Imam Syafi'i menjadi anak yang warak dan anak yang soleh sebab anak tunggal Imam Syafi'i lahir bapaknya meninggal. Jadi mak Imam Syafi'i nak kan. Ha, jadi dia berdoa pada Allah, berikanlah aku seorang anak lelaki yang fasih lidahnya supaya dia dapat menyambung ke Rasulullah. Bila dapat anak lelaki mak dia nak jadikan Imam Syafi'i ni orang berilmu. Dia kena pergi ke kota ilmu. Maka itulah pada usia 2 tahun Imam Syafi'i meninggalkan Ashkalan, Gaza. Ha, yang sekarang Ashkalan tu dah jadi. Jadi Gaza ni dulu besar, Syria pun dalam Gaza. Mak dia bawa dia pergi ke Mekah itulah kemudiannya Imam Syafi'i menunjukkan doa ibu, ibu dia makbul dan Imam Syafi'i pun menjadi anak soleh 5 tahun dia hafal Quran, 10 tahun dia menulis kitab fiqh yang pertama, 14 tahun dia telah boleh mengeluarkan fatwa. Ini bukan saya cerita, bukan orang cerita Imam Syafi'i tulis sendiri. Satu daripada 133 kitab Imam Syafi'i inilah kitab yang bukan fiqh, kitab rehlah ataupun dipanggil penggembaraan ilmu. Ah ha, yang mana soal out, dia orang akan tambah. Amin akan tambah. Ha. Habis ke tuan? Ha, mungkin uh, limited 300 lot kot penyam eh, syafiq ini print habis sudah habis habis. Ah, Syafiq kalau habis habis. Ah ha, habis, habis. Ha, kita tunggu reprint datang minggu depan. Imam Syafiq ini kata Ilham habis habislah. Ah ha, sebab malam ni saya ada kota jual 300 buah buku je. Ya. Ah ha, kerana saya kena denda dengan TikTok. Ah ha, tapi dia saya harap 3 hari lah kot dia denda saya 300 lock je. Kalau tuan-tuan nak lock dulu. Ah. Ha. Kita sampai 300 locklah. Ha, 300. Ah 320 TikTok tak block lah pula. <laughs> Oh, dia terima lah tu. Ha, dia tak blok Alhamdulillah. Uji kaji malam ni berjaya. Rupanya kami email minta rayuan. Kenapa buat kat kami macam ni? Ha, kan? Janganlah bagi saya tengah-tengah. bagi Saya saya, peniaga, saya beritahu tuan-tuan. Ha? Saya perniagaan saya sepenuh masa lah jual buku. Tapi saya memberi perkhidmatan kandungan. Tuan-tuan jangan kata pula ni tak bau yang baru masuk. Saya penjual buku profesional. Lepas saya bersara saya Senior Vice President TV Al-Hijrah dan Founder TV Al-Hijrah 2020. Saya lima tahun dah di media sosial. Di Biru saya menjual pakaian. Sebab tu saya suka bergaya. Saya jual pakaian Di TikTok saja Saya menjual buku Jadi Tuan-tuan bagi gift apa semua ni Sedekah yang tuan-tuan akan lihat Dia sampai kepada uh, Ataupun dia sampai kepada Jenazah orang Islam yang meninggal Tapi tak ada keluarga tuntut Kami akan bayar RM1,500 Untuk kawan-kawan kami Uruskan jenazah orang Islam yang meninggal Tapi tak ada keluarga yang nak tuntut kita juga memberi bantuan kepada golongan miskin bandar di coket, gelandangan di jalanan. jadi hadiah yang tuan-tuan saya tak pernah minta gift. Aa, saya jenis bukan donat Tak ada nasi lemak ke tak ada Tuan-tuan bagi Berapa ada cukup bulan saya transfer Kadang-kadang ada orang nak kahwin Mereka adalah gelandangan jalanan Yang tidak memiliki kewangan yang cukup nak kahwin Kita tajir kursus dia Kita bayar duit kahwin dia Tiga orang kahwin kita buat satu kenduri Tiga orang kahwin kita buat satu kenduri Kita buat supaya Mereka mendapat hak-hak mereka yang mampu kita tunaikan Kadang, Kadang mereka miskin Mereka orang gelandangan yang baru Dapat pekerjaan Kecil dia coket. Gaji RM40, RM50 Macam mana dia nak kenduri kal ha, kita bantu berarti kita jadikan give di TikTok ni bukan tentang give lara. Give yang berakhir kepada jalan yang baik. Ah ha, sebab tu kita atur elok-elok. Ha, kita hantar give ni baiklah tuan-tuan bagi give walaupun orang dok kita te give ni budaya buruk. Tapi give tuan-tuan bertukar menjadi RM60 bayaran kursus bagi mereka nak kahwin. Mas kahwin kita tanggung. Cincin kalau kita mampu kita beli dan kalau tiga kahwin satu kunlui. RM1500 2000. Cukuplah. Walaupun mereka tak boleh menikmati dewan-dewan besar dengan konsep uh, purple, dia tak boleh menikmati dewan-dewan besar dengan konsep bahtera layar, tapi bolehlah mereka menjadi rasa. perkawinan mereka tu ada penduri. Mana yang kita mampu tunaikan bukan saja tentang Gaza. Kita jaga semua. Mana yang mampu kita tunaikan kita bagi. Supaya sekurang-kurangnya terasa lah dia. Tak mampulah kita sewakan tapi ada lah baju Melayu. Ha pelamin ni biasanya jawi sediakan. kan dalam dalam angkat nikah ke jawi tu ada pelamin depa boleh ambil gambar dah untuk simpanan koleksi bahawa mereka menjadi pengantin baru dengan ada pelamin pelamin simple yang jawi sediakan. kan kita buat di al riqab Ha, saya pun nak jadikan juga Bila tuan-tuan buat budaya hadiah ni Dia give yang kemudiannya tuan-tuan rasa berlapang dada Kerana dia menyelesaikan perut orang yang lapar Apa yang Allah suka tiga perkara Apakah tiga perkara tanya sahabat pada Uh, Rasulullah Rasulullah jawab Satu adalah memberi makan orang yang lapar Menziarahi orang yang sakit Yang ketiga berada dalam majlis ilmu Okey saya ucapkan terima kasih kepada semua lah, saya ni jenis live bila-bila suka, nak berhenti pula bila-bila suka. Saya ucapkan terima kasih, kita akan live lagi sebagai apa kita panggil pasca sumut dan terus mengingatkan tuan-tuan tentang apa yang sedang kita nantikan, tuan-tuan doa malam ni. Ya Allah, tak tahu doa apa kata, Ya Allah, apa yang sedang berlaku di Mesir sekarang, selesaikanlah bagian terbaik untuk kadang-kadang sekarang. Ya Allah, apa yang berlaku di Mesir, tuan-tuan tak suka asisi, ke, tuan-tuan tak suka Qatar ke, tak apa. Tuan-tuan tak suka mereka Tapi sukakanlah sesuatu yang beri manfaat pada Palestin. Kata para Ya Allah Bagilah yang terbaik pada Palestin Walaupun di sana Ada semua orang tuan-tuan tak suka Kerana ada kebaikan akan sampai Daripada tangan-tangan orang yang kita tak suka ha, Jangan kerana orang tu tak suka kita tak doa Doa Kerana Allah kalau nak bagi kebaikan Bukan saja di tangan orang yang mulia Banyak kebaikan akan datang di tangan orang yang hina Kerana Allah mengatakan bahawa Dunia ini darul asbab Sebab kita banyak berdoa kebaikan tak boleh datang daripada tangan orang yang baik maka Allah izinkan kebaikan tangan datang daripada tangan Amerika Allah izinkan Allah izinkan kerana bukan kerana orang jahat kerana doa orang yang baik kerana doa orang, -orang yang baik ingat tu kerana doa orang-orang yang baik maka kebaikan boleh datang daripada tangan orang jahat bukan kerana orang jahat buat baik kerana asbab doa orang yang mahukan kebaikan ha itu tuan-tuan jangan jangan putus asa walaupun yang berunding di sana tuan-tuan tak suka tapi jadikan Allah pindah kebaikan ini datang daripada tangan orang yang kita tidak suka. Kerana asbab kita berdoa. Nanti dah lah kita tak suka, kita tak doa pula. Nak capai asbab tu payah. Okey, ha, dengan itu saya ucapkan ribuan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kita jumpa lagi uh, nanti.